Even ni kejap ni, dia mati anak habis ni. Kalau kita tengok on SK kasar, memang dia tebal. Okay. Dia tebal, tapi dia ada di penghujung ni, dia ada mata aluf dalam. Dia ada mata aluf. Nak tengok kan dia berhati? Kena berhati molek dengan mata yang terang. Mata yang ni? Ha? Ini buat tu aja. Guna untuk untuk lapau. Untuk lapau. Ha, ini untuk tulang. Ini untuk tulang. Ha, ini untuk tulang. Ini siapa buat ni? Ini yang buat dia ni. Buat dia. Kita tukar mamau kan? Ha? Kita nak tengok mamau tayuan ni. Ha, mamau mati dah. Dah anak-anak dia. Jenis ni mamau. Mamau je besi. Kawasan ni. Dia buka ke tu belakang? Buka ke? Mamau bukan. Mamau mak cili. Oh, mak cili. Mak cili. Jabo, jabo. Ni pisang dia, pisang? Ni pisang lasok. Pisang lasok? Haa, pisang lasok. Lapoh boleh. Meleh boleh. Siang boleh. Tulang halus-halus boleh. Tulang kambing boleh. Tulang kambing, tulang ayam. Tulang lembu. Biasa kalau meleh berapa inci? Pisang? Meleh 11 inci dengan 12 inci. 11 inci dengan 12 inci. Pisang lapoh? Pisang lapor 5 inci boleh, 6 inci boleh, 8 inci boleh. Boleh buat dungun tak? Mana? Yang dia suruh buat boleh dungun tu. Boleh lah, boleh lah. Buat dungun. Buat dungun tu. Sorok tu. Boleh je bangat tau. Ni ulu kemuning eh? Ulu kemuning. Ni besi, besi potong tisu TKN, TKN Jerman. TKN Jerman? Potong ni? Potong tisu TKN Jerman. Lepas ni, berat ni. Dia nak beli kat se? Kita nak rasa. Nak, dia lapang pucu ni kot. Ni untuk tulang. Dia banyak pattern. Patut buang lemah ni. Atau belah buluh apa. Boleh belaka. Kita buat rasuk kau. Boleh buat belaka. Kalau kata lapoh ambil ni kau. Kata nak belah buluh ambil ni kau. Kalau kata nak siang kambing ambil ni kau. Pasal tulang rusuk pun guna sini. Ni asal diri ni. Kau dia rasa. Asal diri. Asal diri. Apa saja yang asal bagi ni apa lain tak cair ni ni tambah ikan kat di mana tu buluh panggil ni kapur buluh kalau nak simpan lama biasa ni wadi dia bisa dah ada bisa dah kapur buluh dah banyak ni dengan badi saja kamu habis tu lah biasa gitu dah yang dia yang ada jamu lah jamu oh kalau mula api dulu yang mula tak dia. Lombok tu nak yamuh masuk ke dia? Bisa kalau nak tipang, basuh dengan sapu. Sapu mandi. Haa, sapu mandi. Dia tahan. Basuh dengan sapu mandi? Dia tahan. Jadi dia banyak pun cari 50 riyal kayu pun ni. Jadi baik. Tiga boleh guna besar. Tiga boleh guna. Mana? Tiga boleh guna besar ni. Ambil kena tak? Tiga boleh guna. Tiga dalam satu. Ia dalam kata-kata. Sepuh dengan jana. Kata tanah ni mesti siap. Besi ni tengok. Tak boleh nak sepa. Besi ni dah nak sepa. Dah dulu. Dah angus. Tak tahu pun. Pakau pun pun tak boleh. Pakau pun. Lepas Haji perok. Perok Haji lah pakau pun. Pakau pun dah lerok ni. Dia dah angus. Dia dah nak apa? Dia kena sana kau. Kalau pakau pun, dia angus gitu ya. Kita nak kata tak pergi. Ada lagi. Besi TKN. TKN. Besi TKN ni lah. TKN Jerman ni. Ada besi dia boleh tepa. Ada besi dah boleh tepa. Tapi besi ni tak boleh tepa. Besi spring sekarang ni. Sini kalau mahu tahu umur bakar tu betik, mungkin tahu besar ni. Tahu. Mungkin ambil mata. Ulu tak pakai dah. Mata. Mata yang apa pakai. Ini dah apa? Ada apa?
Kalau si biasa kan kalau bakar apa? Kalau si kalau si biasa tau, kalau mencapok dalam api tak pakar lah. Tak pakar dah. Tak pakar dah. Ngulu-ngulu tak pakar belaka. Macam kaki motor lah dalam api tak pakar dah. Jadi ketok-ketok pun. Macam yang dalam motor itu dah lipan lah. Dah leda. Tak pakar. Besi ke? Dah lipakar. Bila kita layu, kita nak belok, kita nak betul. Yang dah belok, dah kita layu, dah pakar. Dia kena ada cara layu je. Layu lah, dia lapik lah. Masuk baik dulu lapik boleh lah. Kena, dia nak layu tak boleh, kena layu ke dia besi tak boleh. Tak boleh, tak pakar. Dia nak wait, kena wait sahaja. Kenapa macam kata bau? Ha. Dah bisa lasso. Ha. Ya tajam ujung ni. Kalau ada kayu pun ni apa boleh juga asal hutan hulu apa-apa tau. Oh saya reti lah. Soal-soal ni tau. Sana untuk hulu tak lebih banyak. Kalau pun ni kita buat untuk hulu lalu. Banyak rugi tu. Beli timah aku duduk tahun ni 150 kilo apa juga lagi. Tak payah tanah ni. Kemuni ni kemuni daripada telemong itu. Kalau 100 malah lebih wajib lah. Ambil tanggung jawab. Melih boleh? Tanah boleh di. Melih kambing boleh. Ayam boleh. Lembu pendek lah. Saya lapar tak boleh eh? Lapar boleh? Lapar boleh kau? Haa, lapar. Kalau wakak tulang kambing, ayam boleh. Kalau lembu tak boleh lah. Kalau ada buat umur, kalau ada arwah buat umur, apa cerita pun. Macam ni? Dia guna kejap tu, mata anak habis ni. Kalau kita tengok on the ski kasar, memang dia tebal. Okay. Dia tebal. Tapi dia ada, di penghujung ni dia ada mata aluf dalam. Dia ada mata aluf. Nak tengok mana berhati? Kena berhati boleh dengan mata yang terang. Mata yang terang, teropong selagi baik. Dia ada dua layer lah kerja? Dua layer dalam. Kalau katan apa lah? Dia panggil mata anok. Mata anok lah. Dia mata ni tiga jenis, ada lempor ni. Ada ni mata, ni mata kapok, ni mata tulang. Kalau gini mata wak semelih. Kalau gini mata wak lakok.